Yang keduanya dosa besar juga bagi suami, yang Allah Ta'ala benci kepada untuk lelaki. Yang mana pun, iaitu tidak memberi nafkah kepada isterinya. Tidak memberi nafkah pada isterinya. Hari ini banyak. Orang tak beri nafkah ke bini banyak. Banyak. Allahu Akbar. Tuhan dah tahu hamba dia hari ini. Tidak, tu lelaki tak bertanggungjawab dengan anak bini. Tu noya. Tak ada kerja ke apa tu lelaki. Dia semua okey. Sekuah pun tak. Bertahun-tahun dah tak ada beri ke bini. Masya Allah. Duk dinai dosa dia. Lepas hari-hari duk dinai dosa. Bini dah duwi-duwi ke tu lelaki. Tak wui nak sepak. Tidak. Tak wui nak tapah. Bini kata tak apa bini. Tak berani bini beri. Supaya takut gelap. Tu nak ayat banyak mana dia hari ni. Tok laki tak bertanggungjawab. Tok laki tak tahu tanggungjawab dia. Hari ni ayat. Duduk dengan itipun. Duduk dengan paksa. Tu orang tino hari ni hari ni nak ayat dia. Anak pun tak ada duit-duit. Tu nak ayat. Bini pun tak ada boleh duit. Kau tok laki tak makan hak bini. Dia makan hak bini. Dia makan hak bini. Hari ni banyak mana dia. Hani nak tahu pada tu lelaki dos bahasanya benda ni dosa besar. Dosa besar nak ayat. Dosa besar. Tuhan marah ke tu lelaki. Tu nak ayat. Ya kerana bini ni hak asal dia tak ada kerja. Bini je cara ke anak makan ni hari ya tu. Jaga dalam rumah. Tu. Nah, dia bertanggungjawab dalam rumah. Mas'ulatun fi baiti zawjiha. Dia bertanggungjawab di dalam rumah untuk lelaki. Itu hadis Nabi royak dah. Apa dalam rumah dia tanggungjawab? Anaklah, menanak menyayu makanlah, basuh kain bajulah. Dia tanggungjawab. Dia tolong untuk lelaki. Asalnya bukan hak dia juga. Tapi dia bini dia tolong untuk lelaki banyak dah. Tapi bini abik tapi terlaki lah tak tahu bebani isteri dia. Bebani isteri dia tu nak ayat tu. Siapa tak ada waktu apa sekarang? Oh Allah. Kalau kerja setengah-setengah boleh enggak? Dah asun. Ni setengah orang banyak. Banyak. Kali rako apa? Kerana? Kali isteri rako. Isteri dia rako? Kalau dia rako tak boleh lah. Isteri dia rako tak wajib nafkah. Gugur nafkah. Hati ingat boleh. Kalau dia dekakor. Kalau isteri itu dekakor, gugur nafkah. Kalau isteri tak dekakor. Tidak, tak dekakor. Tak ada lawan yang dekakor. Berdekakor itu lagi. Ikut. Tepak, tenek. Supah. Misalnya. Itu lelaki itu supah bini. Itu lelaki itu sepak bini. Salah itu lelaki lah. Bini tak ada dekakor pun. Dia tu. Tidak. Lelaki tu tak bertanggungjawab. Bini. Kalau bini tu mana terlaku tu lelaki. Tu lelaki dia widah. Tapi Allah ni terlaku. Dia kata tu lelaki macam-macam. Mada panggil. Kau tu gugur nampak. Tu lelaki apa bini lari kelik. Bini lari kelik memik dia. Kau tu terlaku lagi. Kau tu gugur nampak. Zohir dia batin gugur nampak.